hafal for this one. Please remember, this one is important to hafal. Ha, so I letak dekat sini. Ini hafal. Okay, ini hafal. So I just put it here lah. Ha, takut korang lupa. Hafal eh. Okay, hafal apa? First, masalah. The problem. First step is the problem. This is permodelan matematik. Mathematical modeling. You need to remember. First, we need to have the problem. Next one, we need to have the andaian and pemboleh ubah. Okay. Third one, we have mathematic. And then fourth one, kita ada menentusahkan, which is verify. And then we have to memurnikan, model matematik, which is to refine. And lastly, we need to melaporkan, which is to report the finding. Okay, just remember back, last week cikgu ada suruh korang hafal. Still remember tak apa cikgu suruh korang hafal the steps? These are the steps of your bab lapan, ya. Eh? Ini adalah dia punya... Langkah-langkah kena hafal. How many langkah tadi yang cikgu tunjukkan? Bagi tahu saya. Enam. Enam. Okay, ada six steps. So we have the six steps. First step I asked you to memorize was what? The M. The big M. What is the big masalah. M? Yes, the masalah. So in English, you know, it's the problem. Okay, the problem. Number dua. number dua is the A and P. I asked you to memorize the like A, P, right? Can yes. you see this word? M, A, P. Map. Uh, so you remember like map, okay, so M masalah, A is the number 2 one, ha, A and P is the number 2 punya. Okay, what is A? Still remember andayan. what is A? Okay, good. Andayan, what is the P? Pemboleh ubah. Yes, pemboleh ubah. So in English, andayan means you assumption. What you assumption? Assumption means you assume something, right? You andayan. Betul, salah, tak kisah. Is apa you andayan saja? Okay, so pemboleh ubah is our ah uh, variables that you learn in science. Korang mesti ada physics, chemistry, mesti ada variables kan? Okay, then kita ada yang nombor ketiga. Apa siapa ingat tak? M A T. M A T. Mat. Matematik. Ah, mathematics. So this one is the mathematics. So you are using mathematics to solve your problem. So you must remember the third step is mathematics. Nombor yang keempat. Apa dia? Siapa ingat? S A H menentu sahkan. You have to verify. You have to verify. Okay, kita kena sahkan kita punya penyelesaian. So, how to sahkan kat sini? You akan buat korang punya kiraan terakhir. Kiraan terakhir. Ataupun your, um, you can even put the graph here. Kamu nanti saya akan tunjuk korang macam mana nak buat graph dia. Okay? Dalam exam dia tak akan tanya how to sahkan lah. This one exam right very difficult to come out in SPM because the jawapan is uh, very big. Jawapan dia boleh banyak jawapan. Okay, boleh banyak cara untuk selesaikan. So dekat sini kan for SPM, uh, I doubt they will ask you uh, on the nombor tiga nombor empat because it is very big like andayan. So many andayan kita boleh buat. Tapi yang cikgu boleh bagi tahu kamu ialah dia orang boleh tanya korang enam step dia. So you need to memorize the enam step, okay? And they can also ask you this one in your paper too. Okay, section A, dia boleh tanya kamu, dia punya masalah. Ini boleh tanya dalam kertas dua. Sebab dia punya jawapan is very fixed. The lain-lain one, jawapan dia berbeza-beza. Saya boleh jawapan lain, kamu boleh jawapan lain. So, dia tak ada macam fixed answer, you know. For SPM, we always need to have a fixed answer, kan? Ah, uh, so, 2, 3, 4 and 5 and 6 tu? Okay, continue. 5 dulu. Apa dia? Remember? Um, murni kan? Uh, mur? mur? Murni kan? Murni, ah, mur yes. Correct. Murni. So, basically, you have to refine. You have to refine. In English, we call it, we have to refine it. Okay, apa maksud murni ni, Cikgu? Last week, cik, saya dah bagi tahu. This one is to talk about the faktor-faktor lain. Faktor-faktor lain. The other factors that involve. Uh, involve. Okay, other factors. Okay, other factors. This one last week cikgu dah explain juga. Okay, nombor enam. Apa the last one? La? Lapor. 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 lapor, yes. Yes, laporan. So you need to laporkan your findings. Kamu punya dapatan. Apa yang you dapat, you lapor lah. Uh, you lapor. So you need to report. ya. Eh? This one is reporting. Ah uh, report your findings. So remember what I said to you? In paper one, they can ask you these six. So you must remember M A P M A T sah murni lapo boleh tak M A P mat sah murni lapo ingat this six one and the masalah. Okay, let's look at apa itu masalah. Cikgu saya dah, dah lupa. Okay, sama you sudah lupa. Let's look back at this one. Okay. Now I know your some of you saw the answer. It's okay. Now you tell me what you memorize. Apa yang korang dah hafal tadi? M. Lepas tu apa? M then Ha, cepatlah, nampak dah. AP lagi? MAT. MAT lagi? Uh, sah kan? Sah lagi? Murni. Uh, murni. Lagi? Lapo. Lapo. You bagi tahu saya langkah-langkah ikut turutan yang betul. Kalau you tengok. Apa jawapan dia? Yang mana first one? Bagi tahu saya mana yang M masalah. Ui, ada jawapan dah. Tak apa. Tengok sendiri. M, masalah. Mana M dia? Masalah, masalah mana M dia? Ah, yang ni. First ah. ah. Lepas tu ada AP. Mana AP? Uh, ah, andaian dengan pemboleh ubah. So, yang ni nombor dua. Hmm. MAT, mana matematik? Nampak tak? Perkataan matematik. Tapi bukan murni eh. Ah, mesti mengaplikasikan matematik. Nampak? So, ni yang nombor tiga eh. Okay. Lepas tu sahkan. Mana sahkan? menentusahkan. So this is number four. And then murni, mana murni? Then memurnikan, bukan makan kat murni. Uh, nah, nombor yang terakhir sebab dekat kedai uh, kat Selangor ni ada famous uh, restaurant. restoran nama dia Murni. Lapo, last one. So jawapan dia adalah B eh. Semua easy or hard? Tell me the first one. You kena hafal ni, no choice. Ah, uh, korang hafal ke tak hafal? Hello. Korang dengar tak cikgu bercakap? Dengar juga. Dengar, dengar, dengar. Ha, okay, okay, good, good. Alright, so sekarang cikgu nak pergi balik kepada kita punya slides ya. Eh. Okay, mana slides saya? Okay, let's share screen again. Okay, nampak slide saya sekarang? Okay, tadi kita dah buat yang ni semua dah settle. Ah. Oh. Ah, sekarang nampak slide tak? Nampak, nampak, nampak. Okay, sekarang boleh tolong tak somebody untuk bacakan soalan ni? Siapa nak volunteer untuk baca soalan je? Ah, uh, saya. Ah, boleh tolong? Gunakan pemodelan matematik untuk menyelesaikan masalah Eh, setiap masalah berikut Satu, sebuah tayar basikal mengandungi isi padu angin sebanyak 650 cm uh, Tiga Selepas berbasikal melalui jarak tertentu, tayar itu pancit akibat tercocok paku di atas jalan. Lima minit kemudian, Baki isi padu angin dalam tayar itu ialah 525 km3. Tentukan baki isi padu angin dalam tayar itu selepas 15 minit. Alright, thank you. Okay, sekarang yang kemungkinan akan tanya kamu dekat SPM, bukan semua pemodalan matematik. Unless they want to ask you dekat 15 markah punya soalan kat belakang. Tapi sangat susah untuk orang tanya sebab dia open-ended. Faham tak? Sebab ada orang boleh andaian benda lain, ada orang boleh andaian benda lain. So, dia orang tak ada skema jawapan yang tepat untuk dia orang mark tau. So, nanti ada problem kat sana. So, oleh itu, cikgu rasa dalam SPM akan kurang soalan yang panjang. Uh, enam step tu. Uh, dia takkan tanya 1, 2, 3, 4, 5 and 6 for your SPM. Because they need to have a proper format to mark for everyone. If not, nanti cikgu tu akan macam, eh, ni betul ke salah? Nak bagi betul ke salah? So, dia macam, you know, So this is actually to prepare you for STEM, your uh, projects, ataupun your university time. Okay, so it's to help you to understand mathematics better, how to use for your daily life. Okay, so first one yang cikgu kata, yang SPM mungkin keluar kan, adalah yang tiga markah ataupun dua markah. Apa benda tu? Ataupun satu markah lah. Dia boleh tanya dua benda yang uh, mungkin satu ialah mungkin dia suruh kamu mengira. Okay? Of course, matematik, we have to mengira. So, you have to use matematik to menyelesaikan masalah ini. Yang pertama adalah masalah. You have to know what is the masalah kat sini. What you want to find? What is the problem here? Itu akan bagi kamu markah. Itu yang paling senang untuk diorang tanya. Untuk dapatkan markah yang ada macam proper answer. Anybody know what is this problem that you want to find here? Apakah problem dia? Because kita nak mengenal pasti dan mendefinisikan masalah. Apa problem kat sini? Anybody want to try just unmute mic korang kalau kita nak type? Tayar pancik. Uh, tayar pancik. Tak, tak, tak. Okay. Now, okay. Kena faham ni tau. This masalah, right? It's not like yang, oh, masalah dia tayar pancik. Is masalah soalan ni. Apa yang you nak cari? What you want to find? Okay, I I show you this one. When they say the word masalah, right? Is apa yang you nak solusi? What do you want to find the solution for? So for what? Ah, uh, nak cari for what? Ah, uh, apa dia yang dia tanya? Volume of air. Yes. Yes. Okay, so you all know the word is Baki isi padu, right? But you need to write the entire sentence. You don't write just like that. You want to get a full mark, one or two mark, you write the entire sentence. How to write, teacher? You can just say, uh, to determine the remaining volume of air in the tyre after 15 minutes untuk menentukan baki isi padu angin dalam tayar itu selepas 15 minit. Ini problem dia, kan? Ini yang dia orang nak tanya saya untuk kira. This is a problem. This is what they want to find. Nampak tak? Menentukan baki isi pada tayar. Isn't it the same thing we say just now? Ha, ah, cikgu soalan ni ke yang masuk? Pelik ni kenapa soalan dia tanya soalan dia? Soalan punya jawapan tanya soalan balik. Sebab dia nak student faham soalan dia tanya apa. So this is to membuatkan cikgu kamu macam okay student ni faham apa yang soalan nak. So you jangan cakap tayar tu pancit, tayar tu tak ada angin. Tak ada. You kena jawab soalan ini nak apa. Ha, soalan ini nak apa. that's why you need to jawab. Boleh tak? Oh, understand right? So you just have to write back the last word here. The sentence. Semua yang kita nak. To find the volume of air in the tire after 15 minutes. Boleh ke? You get your one mark already. Easy ke tak? So all know, right? masalah is not the whole thing. It is the question. What question they asking? Okay. Next one. Of course, you need to put andayan, right? Ah, uh, okay. So, okay. Baki isi sepadu angin. tayar ni selepas 15 minit ni. Apa andayan korang? Korang nak try tak? Apa andayan korang pasal basikan? Okay. So here, I I I did listen to um, this woman, she wrote the book for buku rujukan. Okay. Uh, some doctor lah. Doktor yang pakar matematik dia yang tulis buku rujukan korang. Okay. I tak nak bagi tahu nama awak. So, what she say is, um, if you don't understand, you can even draw to explain the whole situation. So, at least the marker will understand and you also will understand better the question. So she encourage students to draw out the question. Kalau you tak faham soalan dia. Okay, so how to draw out the question? Uh, anybody know what is the question about? Come, let's draw out the question first. Okay, first story. What happened to the tyre? Ada air, betul tak? Ada dia punya udara. Correct or not? So udara dia 650 cm kuasa 3. All understand, tyre ni is perfect 650 cm padu. Okay, Tiba-tiba apa jadi kat tayar dia? Siapa boleh explain balik apa soalan dia tadi? What happened to the tayar tadi? Panci. Ah, panci kena apa? Kena paku, right? Okay, so kena paku, gas keluar. Paku. Ah, gas keluar. So bila gas keluar, dalam masa 5 minit, okay, dalam masa 5 minit, dia punya tayar tu dah banyak ke sikit pula dia punya udara kat dalam? Sikit kan? Eh? So kecil sikit lah. Okay, so tinggal kat sini berapa yang dia bagi? 525 cm kuasa 3. Semua faham ke yang ni? Okay, korang bagi tahu saya kat sini kan. Apa yang korang boleh cari? Anybody want to tell me na? What you can find here? First, when you tengok je, you akan jam. First, 650. Lepas tu, 525. Berapa udara yang hilang? How many gas yang keluar? What you have to do? Tadi ada ni, sekarang ada ni. Berapa gas yang keluar? Korang buat apa? Tambah ke tolak? Tolak. Ah, ha, tolak. Contoh, tadi you ada RM650. Tiba-tiba you pergi beli barang, kamu punya duit tinggal RM525. Berapa yang kamu guna? So, you tolak kan? Isn't it sama juga kalau cikgu kata pasal angin? Kalau angin tu ialah macam ni, lepas tu tiba-tiba jadi macam ni. So, berapa angin yang dah keluar? So you tolak lah kan? Betul tak? Okay, tolak untuk saya dapat berapa kat situ? Bagi tahu jawapan. 125. Okay, 125 cm kuasa 3 yang sudah pancit keluar. Uh, gas tu dah keluar. Keluar. Shhh, ada uh, keluar. Dah keluar. Uh, dah keluar. Li 125 tau. Dalam masa berapa minit korang? Dalam masa berapa minit? Berapa minit? Berapa 5, minit? minit. 5 minit. 5 minit. 5 minit. So, satu minit berapa CM kuasa tiga yang keluar? Dalam satu minit, in one minute, angin tu keluar berapa? What do you have to do? What you all have to do? Satu, dua, lima, bahagi lima. Yes. If you nak cari satu, satu orang, satu minit, satu jam, you kena per lima per dengan 5 minit. So you dapat kat sini berapa? 25 eh? 25 cm kuasa 3 per minit. Korang boleh tak explain? Apa maksud ni? I know it's difficult chapter because you need to like really understand the maths then you can do your pemodelan. But I'm going to try to explain my best to you. Okay? So tell me, do you understand this 25 cm cube per minute? What is this? What is 25 cm cube per meter? What's the meaning? Meaning dia... Dalam... Uh, okay. Meaning dia... Nampak tayar ni kan? Tayar ni... First first 650. Penuh. Gas dia punya... Gas dia penuh. Okay? Tiba-tiba kena apa? Kena paku kan? Kena paku. Bila dah kena paku... Bila dah kena paku... Tayar tu dalam satu minit akan keluar gas 25 cm kuasa 3. Faham tak? Lagi, bila dia gerak lagi, lagi satu minit akan keluar lagi 25. So, lagi satu minit keluar 25. Lagi satu minit keluar 25. Lagi satu minit keluar 25. Sekarang dah lima minit keluar berapa tadi? Keluarlah 125 cm kuasa 3. Sekarang soalan dia tanya, Uh, dia tanya selepas 15 minit macam mana pula korang buat apa 1 minit 25 25 1 minit 25 keluar 1 minit 25 keluar 1 minit 25 keluar kalau cikgu tanya 15 minit korang buat apa darab Yalah. darab 15 yes you darab 15 Okay, siapa yang tak faham lagi ni kan, kena fahamkan sebab this is like one of the easy question to understand because it's just minus then bahagi. So, you akan dapat 25 cm kuasa 3 akan bocor keluar dalam satu minit. Okay, kalau korang susah nak tengok yang cm dengan ni, every time dalam maths kan, I always tell my student like this you always change to something that you understand. Example, saya ada RM25 yang saya belanja keluar. Understand RM25 eh? you spend in one minute, you know. Satu minit pergi kedai ni, you keluar RM25. Satu minit you you pergi ke kedai lain, you keluar lagi RM25. Dalam masa 15 minit, berapa ringgit you dah hilang? So you kena ambil apa? 25 darab dengan 15 lah kan? Sama juga kalau cikgu tukar yang RM jadi CM. So all you need to do is just darab. So you get the answer already. What do you get here? 25 times 15 what you get? Do you get this? 375? Yes? Okay, so you got this right? Okay, so basically do you understand the question or not? About this uh, this this basical thing. Yes. Okay, you understand right? Okay. So, I already buat yang jalan kerja semua tu is the part mathematics tadi. Ah, uh, I dah skip pergi sana sebab I nak kamu faham actually this chap, this this question pasal apa sebenarnya. Okay. So, alright. Okay, so continue eh. So, sekarang cikgu kita tengah cakap pasal andaian lah. Okay, so andaian ni korang kena fikir. Semakin lama dia bergerak apa jadi kepada tayar dia angin dia what happened to the isi padu angin the more he go further uh, the time lagi lama masa dia jalan apa jadi kepada isi padu angin tu berkurang ha lagilah berkurang lagilah berkurang again eh again ah uh, um, Okay, I need I need to put this up lah if not nanti dia akan keluar benda-benda lain Okay, so sekarang cikgu nak tulis something. Tengok ni, semakin lama masa kebocoran tayar berlaku. Betul tak? Masa dia. Because they are talking about masa. Tengok, 5 minit, 15 minit. They are talking about time. They are talking about time. Okay, so we talk about time. Okay, masa. Semakin banyak angin keluar. Betul tak? Ataupun yang boleh kata semakin banyak isi padu angin keluar. Tak payah panjang-panjang tak apa. Just asalkan ada satu jawapan cukup untuk andaian. Boleh ke? You tengok markah. Markah dia kata satu markah, you only give one answer. Only give one answer for andayan. So all understand or not? The longer the time after leakage, the longer the time, the higher the air coming out from the tyre. Now you tell me here first, if the masa meningkat, bla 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 bla, dia punya kebocoran, Uh, bukan kebocoran. Dia punya isi padu angin meningkat. Betul ke tak? Can you tell me ni bab apa? Siapa boleh beritahu saya? Meningkat. Ubahan. Meningkat. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Please remember. I give you tips already. Every time when this chapter come out. If dia suddenly ada benda menaik. Menaik. Masa dia is ubahan. Is ubahan. So remember I say. If pemboleh ubah. You kena namakan dia apa dia punya X, apa dia punya Y. So, you boleh katalah yang ni. Ha, oh, yang ni macam panjang kan? I know it's very panjang. You no need to follow one huh? You no need to follow like T, V, V, V. Tak payah hafal. You boleh buat sendiri punya. You can just say, okay, X adalah untuk masa yang diambil. Faham tak? Y adalah untuk isi padu, angin. You boleh kata ni Y yang ni X. You tak payah ikut. That's why dia tak ada cara yang betul siapa betul siapa salah. Ikut kamu. Ikut apa sesuai dengan kiraan korang. Okay? Apa yang sesuai untuk kiraan korang. Boleh tak? That's why I kata bila you tengok buku jawapan dengan buku teks memang pening because they are using whatever they think it is for that. But if you guys want to use X for tempo masa, you use X for tempo masa. If you use Y for isi padu angin, gunalah Y untuk isi padu angin. Boleh ke? Okay, so cikgu sekejap ya. Eh, cikgu nak tulis apa yang cikgu tulis kat sini supaya kita boleh buat dia punya calculation guna X dengan Y. Okay, so X ialah masa uh, after kebocoran. Okay. Y ialah isi padu angin. Ha, cikgu guna isi padu angin. Bukan isi padu asal ya. Eh, isi padu angin saja. Okay. So you go to the next one. Okay, now they want one, They want aplikasi matematik. Okay, they want aplikasi matematik. You can do exactly like what Cikgu Debbie did. You see? Tolak per lima. Nampak tak? Nampak tak? You tak payahlah nak tulis like so panjang-panjang. You just write what is the rate uh, kadar dia. Tadi kita buat kadar kan? We did this. Just show your working. How you do it. But remember, you need to have some kind of formula, right? Okay, what formula you going to use tadi saya kata? Ubahan. You remember? The higher the time, the more the volume of air will come out. Uh, dia punya volume of air akan keluar. Semakin tinggi dia punya masa, semakin tinggi dia punya isi padu akan keluar. So, kita akan guna cara ni lah. Uh, tengok ni. Nampak ke? Sekejap eh, cikgu nak uh, erase kejap. Uh, see, see, see. Did they just show you the... Ubahan? Tengok sendiri. Yes or no? Adakah ini ubahan? Ha, kalau you tak nak ikut tak apa. Teacher kena memorize ke V for volume T for time. No need. It based on what you say just now. Kalau korang kata tadi isi padu tadi. Uh, ialah apa isi padu tadi. saya cikgu tulis kat mana dah. Why eh? Is it tadi why? Let's look back at the next just now. Where is it dah? Mana saya tulis tadi? Oh ada. Ha, cikgu tulis tadi, Y is isi padu. Ingat tak tadi cikgu kata, Y ialah isi padu. X ialah masa. Ha, so, you boleh je buat macam ni. Y berkadar langsung dengan X. Y is varies directly with X. So, you remember you have to put your KX. K is kadar. There, your kadar here. Then you darab dengan masa kamu kan? Tadi baru kita buat. Kita dapat jawapan. Betul tak? Huh? This is what we did? So all you need to do is to just do your mathematics and come up with like a formula that you pernah belajar. So when the teacher see you, Oh okay, dia dah ada formula untuk kamu guna untuk buat ubahan. Good. Ah ha, Ini cara dia. Go to the next one. How to sahkan? Okay, how to sahkan? Bagi kat dia. Ah, asalkan macam ni je. Cikgu dah bagi tahu korang kan? Tadi, tadi tayar dia ada 650 cm kuasa 3. Betul ke tak? Lepas itu dalam masa 15 minit, dia dah kita dah kira tadi berapa kita dapat tadi? 375 cm kuasa 3 yang keluar dari tayar. Is it correct? Now, look at the question. Ah, tadi siapa baca? Yamna kan? Yamna, baca question yang kat bawah tu. Apa dia tanya? Ni, ni, ni. Apa dia tanya? Yamna. What is this? Baki isi padu. Eh, baca balik dari atas ke apa? Ah, tak, tak, tak. Baca ni je apa yang dia nak. Baki isi padu angin dalam tayar itu selepas 15 minit. Dia nak baki tayar ke dia nak bilangan volume yang keluar? Isi padu uh, udara yang keluar ke dia nak Isi padu udara yang baki. tinggal ha? Baki isi padu angin tu Yes Dia nak baki So Dekat nombor empat Where you want to sahkan You do your last calculation To determine The masalah This is your last calculation How you determine the baki What you do 650 Tolaklah 370 Dapat jawapan baki inilah Boleh ke? Boleh kan? Okay. So, this is the cara untuk kita buat satu persatu lah. Uh, now, nak memurnikan. What did I say about the word memurnikan? Anybody remember what I say about the memurnikan? Uh, what so is for faktor, memurnikan? Faktor, ah, Faktor-faktor. Okay, faktor-faktor. Korang bagi tahu saya, apa you rasa faktor-faktor kat sini yang boleh kita masukkan untuk memperbaiki kita punya pemodelan? Just now we did our pemodelan model line, kita menggunakan cara-cara ni semua kan? Okay? How to memurnikan this uh, case? This case is about the tayar basikal yang ada isi padu angin dia 550, lepas tu tiba-tiba kena paku, lepas tu setiap minit tu dia keluar-keluar-keluar angin, lepas 15 minit dah keluar banyak, dia tinggal uh, berapa je tadi? Dia tinggal uh, isi padu 275 je udara kat dalam tayar. How to memurnikan? Ada orang tanya, kalau tak tulis formula boleh ke dalam pengiraan? Actually, kalau you tak tulis formula, cikgu akan tahu kamu sedang guna formula apa. Ha. So, we just want to see whether you know how to count or not using the formula that you pernah belajar from form 1 to form 5. Okay, if you forget to write the formula, I think it's fine. You just have to show your working. Okay, but if you know your formula is perfect lah. Nah, tak ada orang jawab. Jom kita tengok. Untuk mengira kadar kebocoran yang tetap, faktor-faktor lain perlu dikira. Apa dia? Keadaan tayar. Jalan dia. Adakah jalan dia naik bukit, turun bukit? Adakah batu-batu dekat pasir ke, dekat grass ke? Nampak tak? Faham tak? Bolehkah kita selalu fikir, can we always think that one minute akan keluar this amount? Kan tadi kita kira satu minit berapa dia keluar? Satu minit berapa dia keluar tadi? 25 kan? Eh? Boleh ke kita 100% ingat yang every minute keluar 25? Mana boleh? Mungkin tiba-tiba kan? Eh? Tiba-tiba dia kena naik bukit. Kalau naik bukit apa jadi kepada tayar? Adakah angin keluar lagi banyak? Ha, angin yes. keluar lagi banyak? Ha. Yes. Okay, what if? Ah, like that. So what if suddenly dia pergi dekat tempat yang uh, ada ada apa? Uh, tempat yang rumput, adakah dia punya udara keluar banyak ke sikit? Sikit pula kalau ada banyak rumput. So, ini cara kita nak memunikan, kita bagi tahu dalam kita punya pemodelan, okay, sebenarnya ada faktor lain yang boleh diambil kira. Keadaan tayar dia, the road during the journey, it cannot be all the same answer one. Ha, uh, this is how you do. That's why it's very difficult to ask in SPM. Ah. Huh? So this one is good for you to understanding. So that will help you in your future. So then we have to melaporkan our findings. Okay, report your finding. So what is the findings? Isi padu angin dalam tayar itu selepas 15 minit adalah 275 cm kuasa 3. Adakah anda sudah menjawab soalan kamu? Ya. Yeah. This is your baki of the volume of air. Okay? Boleh? Semua? Alright.